ini jalan ke ubi sih tuh. Ini masih bos isinya. Ini gundi ini kurang kan? Gundi ini. Hah? Gundi. Mana? Masih bos ini belum kong. Tahu di. Egrul mana ni sih? Egrul, egrul mana? Egrul mana? Egrul, ikna egg, egg sih ni. Oh, leh, leh, leh. Eh, bonti lusa. Eh, ma pokora ini. Chicken pokora. Chicken pokora. Yo pokor ma bakal kawain nama. Ma. Ma saya umah ada atas ya. Oh, yo rumah mana tuh kawain? Ma mana tuh kan air ini. Kesing saya sah ken. Oh, sudah ni masih ni mana tuh? Kau kau kena. Oh. Hehehe. Mana? Ini ma, mufla, ma ba, halde hidri deh. Ini, halde hidri. Hmm. Mana ya? Banyak musik saya pernah. Ya, mai. Espresso, di mana? Escala, escala. Kencur kan? Bina nawa kan? Baik, cuba kan arne? Chicken soma. Oh, di dalam ini juga ada chicken manchel. Mana? Oh, di soma itu. Oh, sahaja. Apa gerak mana tu mula malah? Ado, apa gerak mana tu mula mal? Apa ni ke? Mana ni ke? Cream. Baik boleh. Kedai ni ya. Kau dah ni berapa? Mana mana ni ke? Mana mana ni? Tahu di ni nih. Eh, kubarah mana ni? Kirim ke bawah. Ma, ayo. Kau ada ya, ya, ada. Tadi. Anda. Saya ini cakap apa ni? Saya ini. Saya ini. Ya, baik. Dari mana? Biar abu. Abu ni. Ya, abu ni nasi pia mana? Bidan apa pun. Pipun dia. Pipun dia. Itu mici. Dari mana? Kurang aja. Masa kurang ni? Bisa ni. Betul. Kita buka hari ini. Sabar. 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 Sabar.